Usul laporan kajian semula persempadanan mengenai isu-isu yang dicadangkan bagi bahagian-bahagian pelaraya Persekutuan dan Negeri Sabah diluluskan. Antara kandungan utama usul tersebut bagi menambah 13 kerusi Dewan Undangan Negeri Sabah. Ya, terdahulu ketika membentangkan usul tersebut, Tun Dr. Mahathir berkata kajian persempadanan itu diharap membantu meningkatkan pembangunan rakyat dan fizikal di Sabah. Ya, terdapat 7 faktor SPR melakukan show tersebut untuk negeri Sabah, antaranya faktor kepadatan penduduk dan pertumbuhan pemilihan, bentuk geografi atau muka bumi atau keluasan bahagian pilaraya. 3 ruang pembangunan dan kebudahan infrastruktur yang ada, 4 bahagian perwakilan wakil rakyat yang bersesuaian, 5 akses kepada rakyat dalam mendapatkan perkhidmatan daripada wakil rakyat yang dilantik, 6 kemudahan pentadbiran bagi tujuan pendaftaran dan penjalanan pilihan raya, dan 7 pemeliharaan hubungan tempatan. Satu perkara yang ingin ditegaskan di sini adalah pembahagian bilangan pemilih berdaftar yang hampir sama banyak bagi setiap bahagian-bahagian pilihan raya persekutuan dan negeri di dalam negeri Sabah agak sukar untuk dilaksanakan kerana terdapatnya kawasan-kawasan luar bandar yang keadaan topografi dan demografinya yang sangat berbeza antara satu sama lain. Ini secara tidak langsung telah mewujudkan kekangan-kekangan dari segi lokasi yang terpencil. Jarak antara lokasi-lokasi di kawasan pendalaman yang amat jauh serta jalan-jalan perhubungan serta pengangkutan yang terhad. Pada 18 Ogos 2016, Dun Sabah telah menguatkuasa pindaan undang-undang ke atas fasa kurungan 2 perkara 14 Perlembagaan Negeri Sabah berhubung komposisi keanggotaan Dun daripada 60 kerusi kepada 73 kerusi. Sehubungan itu, SPR mengesyorkan bahagian-bahagian pelaraya negeri bagi Sabah ditambah 13 bahagian. Ia membabitkan kawasan Bandau, Pintasan, Pantai Dalit, Darau, Tanjung Keramat, Limbahau, Telupit, Sungai Manila dan Kukusan.